tidaklah sebesar seperti kita lakukan sendiri. Okay, tidak seperti kita lakukan pelaburan itu sendirilah. Okay? Jadi, itulah maksudnya tentang pelaburan melalui private mandate ni. Jadi, kalau kita nak katakan analogi lah. Sebagai contoh, kita pergi ke, kita ni nak drive kereta eh. Kita nak drive kereta. Bayangkan, anda nak drive kereta, nak pergi dari, dari katakan anda di Johor Bahru lah. Kita di Johor Bahru. Dan kita nak pergi ke Kuala Lumpur. Okay, kita kena drive. Okay, kalau kita kena drive sendiri. Okay, dan kita ni jenis yang tak confident dengan driving kita. Mungkin mata kita kabur. Mungkin kita dah lama tak drive. Okay, kita, kita mungkin tak ada lesen nak memandu nak kereta. Okay, lesen terbang kan? <laughs> mungkin. Uh, dan uh, kita tak confident untuk drive sendiri. Kalau kita drive. Okay, risiko kita ketika memandu tu... Akan jadi tinggi because kita tahu kita punya kompetensi. Kompetensi kita tu tak tinggi okay, dalam memandu kereta tersebut lah. Jadi apa yang kita buat adalah kita akan um, hire. Kita hire a driver untuk kita. Maksudnya kita bayar driver ni untuk pandukan kereta kita ni. Dan bawa kita dari Johor Bahru ke Kuala Lumpur. Okay. So kita bayar dia, upah dia ni untuk bawa kita drive, dia yang drivekan kita ke uh, ke Kuala Lumpur. Jadi dia ni mungkin ada lesen kereta, dia pun dah biasa bawa kereta, dia pun driver, dia boleh bawa kita driving daripada JB ke KL. Tetapi kena faham, walaupun dia adalah les, berlesen, ada lesen kereta, dia pun berpengalaman bawa kereta, tiap-tiap hari dia bawa kereta kan dan mata dia pun cerah, terang benderang. okay dan dia juga tidak mengantuk. Bukan bermaksud tak boleh berlaku kemalangan. Boleh juga berlaku kemalangan. Boleh jadi aksiden. Aksiden sebab silap sendiri ataupun silap orang lain. Dan berlaku kemalangan along the way. Boleh berlaku kan? Okay. Jadi apa yang saya nak maksudkan kat sini adalah sama juga dalam pelaburan ni kalau kita nak manage sendiri, kita ni tak competence, tak competence. Kita ni macam yakin tak yakin dan kita ni pula sibuk okay sibuk dengan kerja sibuk dengan urusan family tak boleh nak manage tak boleh nak dedicated, nak manage kita punya pelaburan jadi apa yang kita buat adalah kita serahkan tugas membuat pelaburan tersebut kepada fund manager tersebut kita hire dia untuk jadi fund manager untuk pelaburan kita okey dan dia ni adalah license ada lesen dengan suruhanjaya sekuriti Malaysia maksudnya dia boleh buat tugas tersebut dan dia ada pengalaman dia ada ilmu dia ada teknologi untuk membuat pelaburan untuk kita tetapi itu tidaklah menjamin yang kita akan pasti buat keuntungan sebab anything can happen in the stock market. Okay, anything can happen in the investment world. Okay, anything can happen. Jadi kita kena bersedia dan faham bila pelaburan kita dilakukan oleh fund manager, tiga benda boleh berlaku. Yang pertama adalah kita boleh untung besar. Banyak untung, terlalu banyak sebab prestasi pelaburan pada waktu kita masuk tu menguntungkan. Dan fund manager berjaya buat keuntungan untuk kita juga. Berjaya beli kaunter yang betul dan berjaya buat profit, berjaya secure profit. Alhamdulillah buat profit. Yang kedua adalah untung tetapi untung tu tak besar. Sekadar biasa-biasa saja pun boleh berlaku. Okay. Dan yang ketiga adalah mengalami kerugian. Sama ada kerugian kecil ataupun kerugian besar, benda tu boleh berlaku juga along the way dalam pelaburan melalui private mandate sama macam kalau kita lakukan sendiri. So saya bila kita bercakap tentang pelaburan melalui private mandate ni, kita sepatutnya tak bercakap tentang berapa banyak profit yang kita boleh buat. Saya rasa itu adalah out of topic. Walaupun yes, kita memang nak melabur ni nak buat duit. Kita memang nak buat untung. Tapi kalau mindset kita tanya berapa untung kita akan dapat dan Sekiranya mengalami kerugian pelaburan yang dilakukan tu mengalami kerugian, kita tak boleh nak handle nanti. So saya nak preparekan anda tentang mindset di mana kita melabur dalam private mandate ni sebab ada servis pelaburan yang boleh kita gunakan untuk melepaskan diri kita daripada tugasan membuat pelaburan tersebut. Ha itu idea dia. Dia macam servis, satu perkhidmatan yang kita gunakan untuk uh, buat pelaburan. Itulah private mandate pada pandangan saya dan ada strategi sebenarnya walaupun nampak macam kita tak boleh nak kawal pelaburan tersebut kerana ia dilakukan oleh licensed fund manager sebenarnya ada cara macam mana untuk kita membuat uh, pelaburan yang menguntungkan dalam private mandate ni Okay, saya akan cerita lebih lanjut macam mana strategi untuk buat untung dalam private mandate ni dalam autopilot investment webinar saya sediakan slide untuk presentation saya dan saya akan cerita macam mana caranya kita boleh buat maksimum untung ataupun kita boleh uh, okay, kita berada dalam pelaburan yang menguntungkan dalam private mandate okay, cuma malam ni saya akan share dengan anda satu tips ha, satu tips macam mana kita nak buat keuntungan melalui private mandate yang mana dia terdedah kepada untung dan rugi siapa nak tahu ha, tapi saya tengok macam tak ramailah yang tonton live malam ni macam tak ramai yang berminat. Ha? Kalau ramai tak berminat, saya simpan je lah tip saya tu. Eh? Boleh tak? Ha, anda pun tak klik button share. Tak ada klik button like. Macam tak ada orang je. Saya macam cakap seorang-seorang je. Ha, okay, so tak apalah kot eh. Macam tak ada orang. Macam saya cakap seorang-seorang. Ha, ke saya seorang je excited dengan peluang pelaburan melalui private mandate ni? saya pun nak melabur dalam private mandate ni. Eh. Saya akan dalam minggu ni atau minggu depan dan saya start investing dalam private mandate uh, saya nak melabur lebih cepat tapi sibuk. Minggu ni saya agak sibuk dengan banyak urusan. Okay, jadi uh, mungkinlah minggu ni ataupun minggu depan saya start investing dalam private mandate. Okay. Oi, oh, ramai pula yang komen ni. Alright, Azimah Jamaluddin nak tahu TNM. Danilo Benjamin nak tahu. Effa Riza, Daiman nak tahu. Mutalik Sam nak. Wan Chor nak tahu. Ras JB. Muhammad Faidi Salim. Dah share. Terima kasih. Muhammad Nuruddin nak TNM. Asman Johari jelas dan faham. Amirul Shah Zakaria nak tahu. Ahmad Sufian nak tahu. Azwan Abdul Wahab. Ya yeah, tuan. Okay alright. Okay malam ni saya nak share tips paling power saya lah. Sebab ramai yang komen nak tahu ada yang klik button share lah kan. Okay, jadi saya nak share dengan anda satu tips macam mana kita nak buat keuntungan melalui private mandate. Okay, jawapan dia, teng teng Okay, jawapan dia adalah timing. Ha, ah, okay, cuba tulis besar besar dekat dalam ruangan komen. Timing, T I M I N G, timing. Ha, ah, bukan timing belt, eh? Timing belt tu dalam kereta. Ha, ah, ni timing. Timing kita melabur tu penting. Hai, Azian Azhari, Hai, Hidayu Ahmad. Terima kasih kerana menonton secara live. Ha, Ika Ahmad, timing. Ahmad Sufian, timing. Okey, Asman Johari, timing. Jasafin Jalani, timing. Terbaik. Okey, alright. So, kenapa timing sangat penting dalam melabur? Sebab, okey, saya sebenarnya sebelum saya buat pre presentation dalam sesi live saya dengan anda saya ada undergo training uh, dengan Philip Capital Management dan saya juga melihat beberapa portfolio yang uh, real eh real daripada klien... yang ditunjukkan oleh Philip Capital Management eh so mereka tunjukkan prestasi pelabur-pelabur yang ada dalam program private mandate yang uh, mereka boleh highlight dan mereka highlight uh, beberapa uh, investor lah kita sebut investor private mandate yang melabur dari awal okay, dari awal masa uh, private mandate dibuka sehingga sekarang maksudnya maintain apa jadi pada dia lepas tu di, ditunjukkan juga apa yang terjadi kepada orang yang melabur dalam 5 tahun okay, dalam 2 tahun dalam setahun dalam 6 bulan ah uh, ditunjukkan macam tu jadi apa yang saya saya analisa eh uh, diorang ada presentation diorang tapi saya melihat dan eh, bila saya tengok presentation tu saya melihat Nombor satu timing eh siapa yang melabur ambil jangka masa panjang eh masa awal dia buka private mandate tu sampai sekarang dia masih stay ini yang buat untung paling banyak. Ha, ini yang untung paling banyak sebab dia ambil masa, pelaburan tu ambil masa. Okey jadi dia dia untung tu sampai 50% sampai ada yang 100% pun kalau tak silap saya ada 100%. Okey yang dia punya market value dia tu Naik berkali ganda berbanding dengan dia punya uh, investment value. Investment value ni maksudnya modal dia lah. Dan dia punya market value tu naik. Mungkin sekali ganda macam tu lah. Okay. So which is good. Which is good. Alright. Yang kedua pula saya tengok. Ada uh, uh, investor yang uh, melabur dalam masa 2 tahun ataupun 3 tahun. Ada yang untung, ada yang rugi juga. Okay, ni masalahnya. Ada yang untung, ada yang rugi. Okay, dan ada juga yang melabur dalam masa yang pendek, dalam masa macam 6 bulan, untung. Dan ada juga yang melabur dalam masa 6 bulan pun, rugi. Ha, that's problem. Macam mana ni? Ada untung, ada rugi. Macam mana ni kan? Ha, tapi, bila saya melihat carta yang ditunjukkan tu, ada sesuatu yang saya lihat. Ha, Almaklum, saya ni pakai cat. Ha, saya boleh baca cat dan saya tengok macam mana ada orang boleh untung dan ada orang boleh rugi. Apa yang membezakan mereka? dan inilah benda yang saya nak share dengan anda okey uh, dalam sesi live pada malam ni siapa yang dengar ni jangan dapat eh okey right? rahsia dia dalam pelaburan especially mana-mana apa-apa -mana, uh, pelaburan pun sebenarnya benda ni memang applicable eh iaitu timing waktu kita masuk melabur tu penting sebagai contoh tahun lepas eh pada tahun 2020 eh pada bulan March ketika market crash turun ke bawah Okey, daripada 1600 mata turun sampai 1200 mata. Okey, siapa yang berada di belakang tu akan mengalami kerugian. Mengalami kerugian. Tetapi siapa yang melabur bermula bulan 4 2020 sampai ke ke akhir tahun 2020, mereka ni mengalami keuntungan, menjana keuntungan dan keuntungan yang luar biasa banyak dalam masa yang singkat sebab mereka berada dalam fasa bursa market tengah recovery. Dan mereka buat banyak duit. Saya tengok, oh, untung menarik ni. Menarik. Ha, okay. Ha, tetapi, siapa yang invest pula dalam bulan masa bulan Januari, bulan Februari 2021, bila masuk sampai sekarang, dia orang ni tengah rugi. <laughs> dia orang ni tengah rugi. Sebab, Pasaran saham tengah bearish. Sepanjang 2021 ni majority pasaran saham bearish. Okay, dan ada juga kaunter-kaunter yang bermasalah yang gap down dan sebagainya. Yang uh, ada skandal dan sebagainya Menyebabkan uh, harga saham tersebut yang jatuh eh? Counter yang bagus, fundamental bagus Reputasi bagus Tapi because of ada isu dalaman Menyebabkan harga jatuh eh? Dan menyebabkan ramai orang mengalami kerugian lah. okay? So apa yang saya nak katakan kat sini adalah Macam mana kalau kita nak melabur dalam private mandate ni Kita boleh melabur dengan timing yang betul adalah ketika Bukan pasaran saham tengah bullish tetapi kita masuk ketika pasaran saham tengah bearish. Sebab ketika pasaran saham tengah bearish, kita berada di bawah. Okay, dan bila di bawah, peluangnya adalah ke atas. Kalau pasaran saham tu dekat atas, peluangnya ataupun risikonya adalah turun ke bawah. Betul tak? Lebih tinggi uh, risiko turun ke bawah. Sebab dia dekat atas, jadi dia turun ke bawah. Tapi kalau eh, sesuatu pelaburan berada di bawah, dah turun, eh, dah turun sampai ke bawah, next apa yang akan jadi adalah most probably dia akan pusing ke atas pula. So, timing untuk berada dalam sesuatu pelaburan untuk masuk dalam satu medium pelaburan adalah ketika bearish berlaku. Ketika bearish, mungkin saya salah. Mungkin saya salah, tapi based on pemerhatian saya, based on kefahaman saya tentang charting dan sebagainya tentang oversold dan sebagainya, bilakah lagi waktu yang sesuai untuk melabur melainkan ketika market tengah down, ketika market tengah merah? ketika semuanya murah itulah waktu kita nak masuk membeli dan collect dan tunggu pasaran saham bullish balik semula dan harga saham yang ada dalam Bursa Malaysia keep growing up dari situlah keuntungan akan datang tak make sense kalau kita nak buat profit secara, secara capital gain tetapi kita membeli saham ketika berada dekat puncak atas lepas kita beli lepas tu jatuh tak guna macam tu kan So kita nak berada di timing yang betul iaitu berada ketika dia di bawah dan berpeluang untuk naik ke atas. That's the idea of timing. Okay? Jadi bilakah waktunya timing yang sesuai? Timing yang sesuai adalah ketika pasaran saham bearish, ketika pasaran saham telah turun daripada paras yang tinggi. Okay? Daripada dia tinggi sebelum ni, lepas tu dia turun-turun-turun, dia jadi oversold. Okay? Dan kita melihat dari segi indikator yang kita belajar secara technical analysis, inilah waktu-waktu yang kita boleh mencari peluang okay, dan why not untuk kita cuba okay, mengambil peluang yang ada. Kalau diberi pilihan, eh, anda nak melabur ketika market tinggi ataupun anda nak masuk melabur ketika market rendah. Dua pilihan ada. Anda nak melabur masa bila? Timing yang mana lebih tepat? Cuba anda jawab dekat ruangan komen. Adakah anda melabur ketika market tinggi Ataupun anda nak melabur ketika market rendah? Dekat bawah. Cuba komen dekat ruangan komen di bawah. Cuba tulis. Boleh ke boleh? Satu atau dua...